lah dia mesti duduk dalam gua. Apa benda main game main nampak orang. Eh, mana kau dapat Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ni? Ha, aku pre-order kat Maxis Zero Lution kot. Tiada bayaran pendahuluan, tiada interest dan tak perlu credit card pun. Menarik, menarik. Nampak gayanya kau dah bijak macam aku. Jadi, apa tunggu lagi? Belilah Samsung. Oi, kau tu cakap dengan siapa? Oh ya. Aduh, aku tertinggal laptop aku. Macam mana kau buat ni? Ha, inilah feature terbaru yang terdapat dekat Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ni. Ha, namanya Samsung Wireless Dex. Apa yang aku boleh buat adalah aku connect Bluetooth keyboard dengan mouse ke phone. Lepas tu phone ni boleh project kat TV. Jadi dia macam seakan-akan laptop portable. Nak maxis kan laju. File aku semua kat cloud, jadi memang settle lah. Eh, aku nak run presentation sikit dengan kau boleh tak? Boleh je. Jom kita tengok. Okay. Alright. Jun. Kau spend dulu. Yeah. So, yang ni super secret presentation tau. So, jangan beritahu orang. Menarik, menarik. Okay. Alright. So, ni slide ni. Okay. Macam mana boleh kawal guna pen ni? S Pen kan. Dia boleh ke depan, ke belakang. Tak payah touch-touch lah. Oh, okay. Okay. Untuk slide seterusnya nampak macam kurang menarik sebab ada gangguan sebelah kanan tu. Mungkin boleh tukar. Oh, okay, okay. Simple je. Senang je. Sekejap, Oh, wow. Macam mana boleh buat macam tu? Screenshot macam tu? Yelah, dia pakai S Pen kan. Dia buat air gesture baru. So, kita circle ni sikit. Okay, kita save. Kita hantar. Itu je ke? Nak kena baiki? Itu je lah. Okay, okay. Alright, thank you. Okay, glad to help. Alright, thanks. Happy birthday to you. Happy birthday. Terima kasih, terima kasih. Okey, tarik gambar, jom. Okey, jom. Pakai phone aku. Guna phone kau lah. Alright. Okey, tarik gambar, jom. Alright, jom. Bye. Satu, dua. Okey, sekejap aku nak upload dekat cloud je. And... settle. Eh, cepatnya upload. Eh, biasalah Maxis kan. Yes! Eh, macam mana kau boleh laju daripada aku? Nak cakap line, aku pun pakai Maxis kot. Ha, phone aku kan screen dia refresh rate tinggi sampai 120Hz. Jadi bila aku main tu, memang smooth lah. Nak adjust sikit sini, sana, memang tak ada hal. Lagi-lagi Maxis kan tersedia 5G. Phone ni pun 5G. Jadi tak lama lagi aku boleh main game dalam 5G. Oh, menariklah Samsung Galaxy Note 20 Ultra ni. Berapa harga dia? RM5,199 je. Eh, jangan risau. Dengan Maxis Zero Lution, anda boleh memiliki phone ni dengan bayaran bulanan tanpa interest. Tak ada upfront payment, Maxis macam biasa coverage dia meluas. Dia punya internet, pergi negeri mana pun akan laju dan dia tersedia dengan rangkaian 5G. Berbaloi dan macam akulah, bijak. Jadi, apa lagi? Belilah Samsung Galaxy Note 20 5G ataupun Samsung Galaxy Note Ultra 5G di Maxis sekarang, rangkaian nombor 1 di Malaysia.